propaganda, penipuan, lakonan, skandal. Bertahun mereka mengelirukan masyarakat Islam demi mendapatkan sokongan. Tetapi realitinya mereka memburukkan Islam secara halus. Ulama dan ilmuwan Islam dipersendakan. Amalan tidak sesuai untuk kerajaan menghantar guru-guru pendidikan Islam daripada Semenanjung sini kepada Sarawak. Janganlah mencemarkan pemikiran anak muda generasi baru Sarawak. Islam diperlekehkan. Tapi Malaysia bukan sebuah negara Islam. Tapi Malaysia bukan negara Islam. Perjuangan mereka demi membina sebuah negara sekular. Adakah mereka ini yang kita mahu harapkan untuk mendukung agama kita? Jangan terpedaya. Tolak Pakatan Pro DAP.